Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak share video most majority GS 1200 Ecool selalu bunyi bising dekat gearbox dia. Bila dia engage clutch, dia tarik clutch, senyap. Lepas release dia clutch tu, bunyi tu bising, bunyi crack. Basically clutch plate ni dia akan melekat macam tu lah, macam ni kan, macam ni. Ini yang clutch plate yang baru. So kita dah pasang dengan pressure plate apa semua. So dia akan berpusing. Engine pusing kan, dia tak akan stop kan. Dia pusing macam biasa. So dia akan attach dengan input shaft gearbox. So daripada mana datang bunyi bising crack tu, daripada sini. Nampak? Boleh nampak? Okey, boleh dengar kan bunyi dia? Bunyi tu bukan datang daripada sini. Bunyi itu datang daripada sini. Input shaft gearbox dengan clutch plate punya ni, lubang ni. Lubang ni dia jadi besar. Dia jadi besar sebab metal contact besi ke besi. Dia pusing. Lepas tu dia gap lah kan. Dia gap. Lama dia besar lah sini. Dia akan makan kat sini, dekat clutch ni dengan kat sini. Kenapa jadi besar tu? Masa proses engine tu running berpusing. Ini kita tukar gear kan. Kita tukar gear ini pun dia duduk pusing tu, ketak tu. Dia lama kontak besi dengan besi, dia makan lah. Jadi ini main punca dia. So daripada sini juga, bila masalah ni juga, dia akan efek pada kompartmen dalam gearbox. Macam case gearbox ni, kompartmen dalam ni rosak. Macam mana kita tu rosak? Sebab lepas kita drain off dia punya minyak gearbox, kita tengok dekat minyak gearbox tu ada sebut-sebut besi. Dia sebut besi tu bercampur dengan minyak, maksudnya dia dah circle lah dalam ni, dia dah berpusing-pusing dalam ni kan. Dia pun akan makan lah kompartmen dalam gearbox ni juga. Jadi macam mana kita nak prevent benda ni kan? So isu dia macam mana nak prevent. Okey, by methodnya, setiap kali kalau kita nak tukar clutch plate, kita akan apply lubricant dekat input shaft ni untuk protect metal to metal. Okey, ini apa yang kita tengok lah, apa yang saya tengok lah kan. Mak Saleh tu buat macam tu. Okay. Sebab saya pun tak pandai juga, sebab saya ni pun baru belajar. So based daripada apa yang kita dah lalui, dah turun gearbox 45 biji motor sebelum ni, so kita tengok masalah ni, masalah yang sama, bunyi bising apa semua kan. Masalah lain tu macam seal bocor tu, itu kita tahulah, tukar seal dia boleh selesai masalah tu. Okey, so efek dia ni lah, clutch plate ni pula, bila orang tanya berapa ribu kilometer nak kena tukar, macam saya punya experience, saya ada motor 70,000 dah kena tukar clutch plate, ada motor 80, 90. Tapi biasanya yang ni kita tengok pun dalam antara 70 ke 90 lah clutch plate tu dah start kena tukar. Kadang-kadang dia punya ni okey lagi, tapi sebab bunyi bising tu datang dari sini kan, pun kena tukar clutch plate lah. Tukar clutch plate. Okey, kenapa kena tukar? Sebab kita tak nak dekat input shaft gearbox ni rosak. Ni shaft ni, spline ni kan rosak. Kalau dia dah makan, dia dah loose, okey, kita kena buka satu gearbox ni semua. Buka semua, tukar. Dan nak tukar pun, nak beli barang ni pun
Saya tak sure, tapi saya rasa dia jual, biar dia boleh jual, tapi harganya mahal lah, beribu lah. Jadi masa tu kos dah jadi lebih tinggi. Kos dah jadi lebih tinggi. Jadi untuk prevention, pastikan kalau nak tukar clutch plate tu dia ada apply lube lubricant kat sini, dekat apa tu, input shaft tu. Tak boleh masuk pula. Lawan pula clutch plate ni. Okay. Macam gearbox ni, case dia, case motor ni macam ni lah. Ni gearbox ni dah ready lah. Ni kita dah boleh pakai dah ni. Sebab isu dia macam tu lah. Datang bunyi bising krak. Satu pada masa yang sama dia clutch dia pun terlalu pendek. Itu isu lain lah. Itu nanti kita akan bincangkan kemudian. Jadi kalau tuan-tuan semua ada mengalami simptom bunyi bising macam dalam video saya tadi tu yang saya buat ni kan, okay, so basically ni tuan-tuan boleh dapat gambaran masalah ni kat mana kan, sama ada yang ini ataupun dalam yang ini. Sebab yang dalam ni pun, dalam gearbox ni pun, kalau dia rosak pun memang bunyi bising tu. Walaupun enjin tengah idling free gear, dia kerar macam gearbox ni lah. Okay, so saya harap bukanlah, maksudnya saya saja share video ni sebab untuk kawan-kawan, untuk anda semua dapat sedikit input lah daripada masalah-masalah yang selalunya berlaku pada JS Eco. Kalau kita nak ambil dia sebagai ilmu pun alhamdulillah, kalau tak nak ambil sebagai ilmu pun tak apa, kita just share saja video ni. Maksudnya kalau ada untuk yang kebaikan tu baguslah, kalau tak nak ambil sebagai ilmu pun tak apa. Okay.